Bila Litara kena pilih antara Elizabeth Tan ataupun Dibo. Okey, sekarang ni kita pilih main sama Dibo atau main sama Elizabeth Tan. Sebab ada aku, Litara, kau pilih aku dari Elizabeth Tan ke? Hei, ya ke Litara? Si Dibo mahu main dengan Litara. Main Hanabi and minta lead support. Okay. Oh my god, that'll be so cute. Lizzie suruh tunggu, Lid. Ya ke? Dia pilih sini sebab ada aku ke? Baru lah sedih. I nak main dengan lead. Lead sayang I kan? Lead sanggup keluar lobby dia orang masuk lobby I kan? Kalau tak I yang merajuk. Litara mana? Litara mana? Litara. Lobby, aku kat lobby. Invite lah Litara, invite lah. Ya lah, kejap lah. Litara dengan Lizzie. Okey lah, go lah. Go. Dibo. Tengok je apa yang orang promote. Di mana? Mana Elizabeth Tan? Mana Elizabeth Tan? Belajar geng. Belajar sendiri je. Tak masuk kelas pun. Apa kata kalau kau Dia tunggulah. Yelah. Tak apa lah. Aku memang orang kata tu option. Apa second choice kan. Kau second choice Dibo, jangan mengharap. Ya dah duk. Ya. Min nak tengok lead gendung BBKT. I pun nak tengok lead gendung I. Tapi I main Hanabi boleh? Aku sedar. Litara. Hey. modal lagi. Ya. Kau tunggu Elizabeth kan? Elizabeth Tan kan? Kau mainlah dengan dia. Kau main dengan dia. Kena jadi artis dulu tak apalah. Okey je. Kau main album apa? Mainlah dengan dia. Kau main dengan dia. Dia ada Jangan banyak orang main. Kena jadi artis dulu tak apalah. Oh, ni supporter. Okey je. Dia tak berapa faham. Sekejap Elite. I kena redeem skin. Hihi. Dibo. Aku tak nak dengar Litara. Aku tak nak dengar. Tak nak. Aku mute kau. Mainlah kau dengan dia, mainlah. Bang ni orang punya so easy ni so ya. Ha? Diam, lit. Dah lah, maju aku guys. Kalau tak I nak main gold, but it's Litara bruh. He won't give me the gold. Cuba you minta dia bagi I gold. Dia bagi tak? Dia ambil gold ke? Oh my god, so cute. Dia ambil meet Angela. Are we meant to be together? Yeah, cause I think Litara is like so cute and so funny. Korang tak tahu kan, weakness I is like funny Malay boys. Dulu ex I semua Melayu. Lead main Angela. That is so cute. Lizzie cakap, Lid, so cute main Angela. Dia cakap macam tu ke? Serius lah.